Okey, baik. Uh, sekali lagi, Assalamualaikum. Good morning. Kita sabung kuliah kita dengan uh, subtopik yang seterusnya dalam chapter 2 internet teknologi. Uh, subtopik dia 2.5 broadband internet connection. Okey, broadband internet connection. Broadband tu maksudnya dia apa dia? Kita masuk broadband. Broadband ni maksudnya dia uh, jalur lebar. Okey. So, uh, uh, kita kata connection internet jalur lebar maksudnya dari segi bandwidth ke, kelajuan dia, dia lajulah Okey, berbeza dengan uh, conventional punya internet connection yang sebelum ni pakai line telefon tu ok but so dia punya learning outcome describe different type of broadband internet connection either wired or wireless uh, transmission media So, cara sambungan dia lah. Sama ada menggunakan wire ataupun wireless. Tapi sekarang ni kebanyakannya kita pakai wireless lah kan. Okay. So, broadband internet connection. Broadband commonly refer to high speed internet access that is always on. Uh, wide bandwidth data transmission which transport multiple signal and traffic type. So broadband connection ni dia adalah high speed connection then always on. Always on ni maksudnya dia sentiasa on. Okay. Uh, berbeza dengan internet yang conventional yang dulu. Uh, internet yang uh, kita kata internet biasa lah pakai line telefon tu. Dia kena call, kena dial. Dia ada nombor untuk dial dia. Okay. So apa nama ni... Kalau ni dia juga boleh putus-putus. Kadang-kadang dia putus kena call balik, kena dial balik. So itu internet biasa lah yang pakai phone. Dia pakai line telefon. Kelajuan dia pun cuma macam sekarang ni tak silap saya 56 kilobyte per second. Ha, itu tu maksimum. Selalunya tak sampai lah. Okay. But type of direct connection that is commonly used in home and businesses to share internet connection with multiple devices within the home or business. Uh, so dia adalah direct connection lah. Boleh sambung terus. Uh, most internet application can only be used with broadband internet connection with a high bandwidth such as voice over internet protocol. VOIP tu voice over. Maksudnya buat panggilan telefon melalui internet. Eh, panggilan uh, internet phone maksudnya. Video conference. Nah, macam kita buat sekarang ni. Transferring large file. Streaming video, online TV, macam-macam lagi lah. Dan uh, memang uh, kebanyakan... Uh, bahan yang ada di internet sekarang ni Dia memang memerlukan capaian yang Laju lah untuk buka dia ha, Contohnya apa dia Paling simple nak buka YouTube Kalau pakai internet yang slow Jenuh tunggu nak buka YouTube betul tak Even nak buka website pun Setengah-setengah website sekarang ni Dia memang Sebab macam-macam sangat dia punya Feature dekat website tu So dia memerlukan kelajuan uh, Connection yang tinggi untuk nak load Semua bahan-bahan dia Okay Baik. So sekarang ni untuk topik ni kita bercakap tentang broadband internet connection sahajalah. Right? Internet internet uh, jalur lebar ni. Alright. So ada tujuh jenis sambungan ataupun connection ke broadband internet connection. So, yang pertama digital subscriber line. Atau saya kata ni DSL. Okay. Digital subscriber line. Terusnya cable internet services. Yang ketiga fiber to the premises FTTP. Fiber to the premises. Okey, singkatan FTTP ni dia ada dua. Satu lagi FTTP yang uh, file transfer protocol tu. Okey, yang tu lain. Ya, eh? yang ni berkaitan tentang connection. Fiber to the premises. Okey, kemudian yang keempat mobile broadband, cellular radio network, yang kelima fixed wireless, yang keenam wifi yang dia satellite. Baik, right. so tiga yang pertama ni ini adalah wired connection. So wired connection ni maksudnya dia gunakan sambungan fizikal. Okay. So dia gunakan sambungan fizikal. Yang selebihnya adalah wireless tanpa wire. Okay. So trans ni transmission media dia lah. Right. Baik. Right. So kita tengok yang pertama. DSL. Digital Subscriber Line. Okay, apa tu DSL? Provide high speed internet access through the telephone network via DSL modem. So, dia kata dia provide uh, internet yang kelajuan tinggi tapi still dia menggunakan uh, network talian telefon. Cumanya dia bukan talian telefon yang biasa tu lah. Okay, dia bukan analog sebab talian telefon biasa dia analog. Eh? Alright. High speed internet connection that transmit data by using standard copper telephone line. This technology provide digital data transmission over the wire of local telephone network. It can operate using a single phone line without preventing normal use of the telephone line for voice or phone call. Okay. Uh, so, masuk dekat sini. dia kata without preventing normal use of telephone line. Uh, contoh apa nama ni DSL macam TM lah. Okay. Yang banyak dia guna pakai TM, Streaming tu. Kemudian uh, Time. Ada yang pakai Streaming kat rumah? Ha, streaming pun sekarang dah kurang popular dah. Ramai dah bertukar pada Unify kan. Okay. Uh, so DSL ni dia masih lagi gunakan uh, rangkaian telefon tapi dia bukan rangkaian telefon yang sama yang digunakan untuk uh, buat panggilan telefon tu lah. Eh. Sebab tu dia kata dia tak tie up dengan phone line. Kalau internet yang biasa yang sebelum ni, internet lama dulu yang kita tadi dial up internet tadi tu, dia uh, memang sekali dengan line telefon. So bila kita pakai internet, maknanya kita online uh, kita call untuk line uh, sorry kita dial untuk internet. So telefon akan jadi engage. Maksudnya kita tengah uh, pakai phone, so orang tak boleh call kita. Tak boleh call rumah lah waktu tu. Maksud dia So, bila kita pakai internet, talian telefon pun tak boleh dipakai. Tapi, untuk DSL, tak. Dia berasingan. Walaupun kita uh, on internet kita, talian telefon tu masih boleh digunakan. Tak ada masalah. Itu beza utama dia. Okay. Baik. so equipment needed for DSL. So, mesti ada DSL modem lah. Uh, so, kalau kita melanggan dengan uh, streaming apa tu, dia akan bekalkan dengan dia punya modem sambung ke rangkaian dia. Sama lah macam kalau kita pakai unify pun dia akan bagi modem dia. Alright, so how DSL works? DSL works by splitting phone line in two. Data to and from ISP. ISP ni internet service provider. Ah ha, TM tu ISP lah. Eh? Pihak yang menyediakan capaian kepada internet. Okay. Baik, DSL work by splitting phone line into data to and from ISP is transmitted via the line with high frequency while the line with the lower frequency is reserved for phone. Ha. sebab tu dia boleh pisahkan antara dua ni. Okay. Baik, this allow user to connect to the internet and use phone line at the same time because the two line can work separately and independently. Okay. So walaupun dia masih lagi menggunakan dia punya kita kata rangkaian talian tele telefon yang sama tapi dia akan separate dia punya penggunaan ni dia. So untuk signal yang lebih tinggi dia uh, guna untuk internet yang lebih rendah tu untuk audio phone biasa. So dia tak sekali lah. Kalau yang sebelum ni dia sekali. Okay. Baik. Ha, uh, ni contoh lah. So ni mungkin daripada uh, pihak pihak ISPTM punya pencawang ke apa ke lalu kot tepi jalan tu. Ah ha, sampai ke rumah kita lalu kod modem mai ke kita punya PC. So kita pun boleh akses internet. So itu DSL. Okey. Ah ha, ni contoh diagram dia lagi lah. Ah ha, ni yang dalam rumah punya. Okay. So daripada talian telefon tepi uh, talian telefon masuk ke kita punya kalau rumah dia ada so, apa uh, plug untuk kabel telefon tu. Ha, so dia dari sini dia akan masuk ke modem. Kemudian dari modem tu dia akan pergi ke PC lah. Ha, dalam PC ni ikutlah dia dekat apa nama ni network card apa semua kena ada lah kat PC ni. Alright. Kemudian ha, yang untuk apa nama ni phone dia separate. Okay. So bila kita pakai internet, talian telefon ni masih lagi boleh digunakan. Okay. Ha, ni pun uh, EDSL jugalah. Okay. So ha, dia sebenarnya kita, bila kita pakai apa nama ni uh, broadband ni. So kita boleh uh, multiple access lah pada satu capaian. Uh, pada satu connection tu kita boleh multiple access. Contoh macam ni lah. Kita pakai hub apa lagi. So kita boleh access uh, device lebih banyak. okay. Right. Uh, so primary uh, digital subscriber line primarily used in residences and small businesses that require ease of access to both the internet and phone line the speed begins with 128 kilobyte per second up to 8 megabyte per second. So kelajuan maksimum dia uh, sehingga 8 megabyte per second which is okay agak laju jugalah. Eh? Uh, reasonable lah 8 megabyte per second tu. Kalau awak nak tengok YouTube pun dah okay dah. Tapi tu maksimum eh 8 megabyte bukannya always dapat maksimum. Alright. So advantages of uh, digital subscriber line. Does not tie up phone line. Nanti cakap tadi tu. Dia tak terikat dengan talian telefon biasa. So, we can use phone while connected to the internet. Berbeza dengan dial up internet. Yang tu tak? Dial up internet dia tie up dengan phone line. Okay. So, bila pakai internet, telefon pun tak boleh pakai engage. Alright. Connection speed is much faster than dial up. Now, nah, of course lah. Dial up tadi, maksimum pun 56. Tak ada 56 kilobytes per second. Okay. Uh, Available wherever there is an existing telephone network and offer reliable and affordable connection Dia uh, available wherever, maksud dia uh, ada rangkaian telefon, so dia boleh ni lah Boleh, boleh, boleh pakai lah okay. ha, Kalau tempat yang tak ada rangkaian telefon, tak boleh lah sebab dia pakai existing telephone network TM, kalau kita kat Malaysia ni sekarang ni, TM punya rangkaian lah Telekom Malaysia punya rangkaian telefon DSL offer greater security over cable internet service. In most cases, user will have access to a separate network. Cable network often shared by other communities. So, but, ah uh, so ini dia kata dari segi security, dia compare dengan cable internet services. Okay, tu yang kita tengok selepas ni nanti. Okay, cable internet services tu, uh, satu lagi jenis connection ke internet lah. So, dia lebih secure berbanding cable internet services. Disadvantages. DSL connection receive data faster uh, faster, but it lack speed during transmission. Uh, of course, dia laju. Okay, sehingga 8 mbps per tu consider reasonable. Boleh, boleh, boleh tahan. Tapi macam cakap tadi, itu maximum speed dia. Dia bukannya always maximum speed kan. Ada masanya dia akan uh, slow, uh, terutamanya bila terlampau banyak penggunaan, orang ramai yang pakai Okay, yeah, DSL connection is affected by distance. The connection work better when closer to provider center office. Of course, uh, disebabkan dia wired. Okay, dia wired punya connection. So, kalau terlampau jauh sangat dia punya ni, dia akan affect dia punya uh, signal transmission jugalah. Alright, availability. Awak oh, semua satu nombor dia. Hmm, tak apalah. Availability in a, is an issue in remote area. Of course, dalam kawasan-kawasan yang Uh, Pedalaman, kawasan-kawasan terpencil uh, susahlah eh. uh, dan dia, macam cakap tadi dia bergantung pada rangkaian uh, telefon sedia ada slightly higher cost than dial up internet access, uh, of course uh, cost dia lebih tinggi lah berbanding uh, dial up internet access biasa, kalau dial up internet access biasa ni, kita cuma perlu ada apa Ha, uh, tak payah sambung dia dekat dekat yang penting ada modem lah. Ha, eh. dalam komputer kita ada modem sambung je. Kemudian tapi kena dial lah. Ha, uh, tak cucuk je ke, ke dalam telefon. Tapi uh, kalau dulu data internet dulu eh, tahun 90-an dulu. Uh, ujung 90-an lah awal 2000 tu. Uh, data internet dial up ni dia di charge mengikut apa nama ni kalau tak salah saya mengikut kilobyte data yang digunakan tu dia ada dia benda ni lah saya tak silap saya berapa kilobat tu sekupang dua pang macam tu dia cas. macam cakap telefon juga dan dia akan masuk dalam bil telefon rumah ha, so memang sebenarnya agak mahal jugalah waktu tu lah ha, dulu tak banyak kemudahan kan untuk akses internet tu je yang ada sekarang ni kos untuk kita nak melang eh, nak uh, join uh, nak connect ke internet ni sebenarnya boleh dikira uh, dah murah banyak lah berbanding dulu kan. Berbanding awal dulu. Eh? Okay. Sekarang dengan lebih kurang RM50 kita dah boleh dapat high speed internet yang uh, dengan uh, kuota yang besar. Ada juga yang sampai dia bagi apa nama ni uh, unlimited kuota. Uh, kuota. Ha, cumanya speed dia tu mungkin dia limit sikit lah. Eh? Okay. Ha, so mudah. Sekarang ni memang ramai orang boleh access ke internet. Okay, So yang kedua, uh, wired connection yang seterusnya adalah kabel internet services. Okay, provide high speed internet access through the cable television network via a cable modem. Okay, kabel internet services ni dia adalah uh, uh servis capaian internet melalui TV kabel, apa nama ni, kabel TV network. Di Malaysia saya rasa tak ada, memang tak ada apa-apa, none in Malaysia ni. Kalau dekat luar negara, dia ada uh, kita kata perkhidmatan TV kabel. Kalau awak tengok orang putih dia sebut kabel TV, kabel TV benda itulah kan. Dia macam Astro tapi dia pakai kabel. Maksudnya dia, dia sambung main ke rumah macam tu. Uh, Astro dia pakai satelit kan. Nah, ni dululah uh, tahun 90-an lewat sebab sekarang ni pun saya rasa mungkin tak main pakai lah. Yang ni. Okay. Uh, so dia dia punya servis TV, saluran TV dia melalui kabel. So dia gunakan saluran yang sama untuk supply capaian kepada internet. Sebab tu dia panggil kabel internet services. Okay. High speed internet connection that provide internet access via hybrid fiber coaxial cable originally developed to carry television signal. Okay, also known as cable TV kan. Ha, Ni cable TV lah. Ha, kalau kat luar negara memang banyak, banyak lah. If many user are using the network simultaneously, the connection speed will decrease because cable network use uh, cable network users share a semi-lan connection to the internet with other member of their neighborhood. Uh, dari segi dia punya ni dia uh, of course dia la laju lagilah berbanding dengan uh, berbanding dengan dial up connection tapi still dia limited sangatlah sebab apa? Sebab pertama dia share dengan rangkaian TV punya siaran So kalau banyak dah di banyak guna kawasan tu of course dia akan effect dia punya transmission juga. Dan a saya rasa sekarang ni tak banyak dah pakai kabel internet Service ni even kat luar negara pun sebab teknologi capaian internet yang lebih banyak option ada kan. Tapi kalau awal-awal dulu ha ni antara yang digunakan jugalah. Eh kabel internet services Okay, it has two connection, one to the TV cable wire, the other to a computer. So, yang untuk untuk nak pakai internet ni, untuk ni lah, yang kedua ni. Allow user to view TV and access internet at the same time from their computer. Okay, satu kelebihan dia lah. Tapi kalau ikut sekarang ni dah terbalik lah. Sekarang ni, kalau ni kita pakai internet tumpang kat talian TV kan dengan ni. Tapi sekarang ni kita tengok TV ke, pakai talian internet. Betul tak? Ada tak di rumah yang pakai yang ni? Maknanya dia tengok TV. Dia tak, tak pakai cara biasa TV biasa lah. Saya tengok TV ikut internet. Dia pakai apa? Uh, live TV ke ataupun online streaming sahaja. Betul tak? Nah, uh, ramai lah. Eh? Sekarang ramai yang tak pakai dah apa nama ni uh, siaran berbayar yang yang konvensional ni. Alright. So how cable internet works? Cable television signal enter a building to a single line usually coaxial cable. This cable connect to a modem which typically attach to computer. Okay, but uh, so uh, yang ni daripada dia punya provider dia lah. Eh, daripada provider dia, ISP katalah syarikat pembekal uh, internet, kabel, kabel internet tu. So bila sampai ke rumah kita, dia akan split kepada dua. Uyuk saluran TV dan untuk saluran internet. Okey. Ha, Dua sambungan ni boleh kita internet daripada sini lah. Alright. So, saya rasa di Malaysia memang tak pernah ada lah kabel internet servisor ni. Eh, yeah. sebab kita memang tak pernah ada kabel TV kat Malaysia. Ha, yang kita ada satellite TV lah. Ha, sebelum Astro dulu kita ada apa? Uh, saya so, tak pasti awak sempat ke tak. Tapi dulu ada satu channel TV nama dia Mega TV. Mega TV ni aa, tak silap saya tahun 90-an. 95-96 macam tu. Awak tak lahir kot. Tak kan? Awak lahir tahun apa? 2000? 2003. Oh ya, yeah, 2003, tiga. Memang tak, tak sempat lah. Dia bertahan pun saya tak sampai sepuluh tahun pun Mega TV tu. Punyalah mahal. Ada sepuluh sebelah channel je. Sebab tu tu lah. Eh? Ha, kemudian barulah ada Astro dan sebagainya sekarang ni. Ha, tapi kalau duit negara dia ada kabel TV. Ha, so sistem dia macam ni lah. Okay. Kalau so, tengok daripada dia punya apa nama ni. Ni dia punya ISP. So dia punya apa nama ni. Pen, aa, sambung dengan kabel ke pelanggan-pelanggan dia. Ha, konsep yang sama macam Astro. Ah, saya sebut pula konsep yang sama macam siaran berbayar yang macam Astro lah. Okay, kalau Astro dia sambungan ke, ke customer dia, dia gunakan uh, satellite. Okay, tapi kalau kabel ni dia tak kabel lah. Ha, senang ni. Biasanya kalau di luar negara dia punya pembekal dia setempat lah. Eh, ha, contoh macam mana satu kawasan satu daerah tu negeri tu ha, dia ada kabel network dia sendiri. Okay. How, ha, ni satu lagi lah dia punya ni. Ha, ni contoh gambar rajah. Daripada luar dah masuk ke dalam rumah. Okay. Alright. Equipment needed for cable network. Uh, of course dia kena ni lah cable modem ni. Okay. Dia ada splitter untuk split uh, dua saluran TV dan ni. Kemudian dia ada uh, modem untuk nak uh, ni dia punya data. Tukar signal data dia. Okay, ini sudah kabel modem. Alright, so advantage kabel internet services. Okay, pertama, okay, dia masih lagi high connection speed. Allow, uh, apa nama ni, dalam masa yang sama, dia juga allow dua jenis sambungan lah. Okay, pertama, sambungan kepada kabel TV untuk tengok siaran TV. Yang kedua, sambungan kepada internet. Okay, convenient. You are always connected to the internet. Uh, kataan always connected ni macam sejak tadi dia always uh, broadband ni semua always connected lah maksud dia once bila kita connect a uh, dia jaranglah dia nak putus-putus kecuali memang ada masalah dengan line dan sebagainya. Kita tak perlu nak dial up cuma connect saja dia akan connect. Kalau apa nama ni dial up internet yang pakai telefon yang lama dulu dia ada number untuk kita dial macam kita call dia. Dan kadang-kadang dia bila uh, ni dia number tu dia mungkin ah uh, sibuklah dia tak boleh ni dia engage tak dapat kena dial berulang kali ah ha, tu maksud dia apa dial up biasa tu okey alright does not affect phone line of course tak ada kata dengan phone line lah sebab dia pakai kabel punya saluran kabel TV Okay, disadvantages slow internet speed during peak hours ha sebab dia share uh, transmission yang sama dengan kabel TV so semakin ramai orang yang buka siaran tu ataupun semakin ramai orang yang guna dia akan effect jugalah. Okay, have to compete with TVU as well. Higher price than dial up and this macam Of course, yang ni nak bayar langganan dia lah. Ha, kita ambil, kita langgan perkhidmatan dia. So, kita kena ni lah. Sama macam kita dok bayar untuk internet connection sekarang ni. Internet ni kita kata free. Eh, bukan free, internet ni adalah public. So, semua orang boleh access. Dan dia bukan hak siapa-siapa pun internet ni kan. Ownership dia adalah uh, ni. Wan ni dia uh, tak ada ownership. Tapi kenapa kita kena bayar untuk nak access internet? Of course kita bayar kepada dia punya uh, internet connection uh, service dia. Okay? Dia bagi kita uh, capaian kepada internet. Kita bayar perkhidmatan capaian daripada internet tu. Okay. Alright. Err. Uh, Not available to all cable TV network. Usually tied with cable TV subscription. So of course availability ni ha, ni bergantung pada uh, servis yang ada tu lah. Dan ha, uh, ni tie up with cable. Maksud dia uh, untuk nak melanggan dia pun biasanya dia kena melanggan sekali dengan dia punya servis TV dia tu lah. TV channel dia. Okay. Cable internet is a great tool for those who work or play games online and wish to have uninterrupted service. Live video technology can be utilized with cable internet, making it react in real time for conference calling and for relaying important messages. Apalah. Ha, ni antara, kelebi antara kelebihan juga lah. Pakai broadband. Okay. Alright. Yang ketiga, fiber to the premises. Okay. So, ni antara yang terkini yang banyak digunakan sekarang. Eh. Atau FTTP. Eh, dia menggunakan fiber optic cable. Provide high speed internet access through fiber optic cable via a modem. A high speed internet connection that use fiber optic cable to provide extremely high speed internet access to permanent location. Okay. So fiber optic ni, fiber optic ni antara apa nama ni kita kata teknologi uh, uh, transmisi data yang paling lajulah yang terkini di antara yang lajulah. Okay. Uh, physical punya transmission lah. wire punya transmission yang, yang, yang antara yang paling laju. Okay. Also known as broadband over fiber. So ni antara term yang digunakan juga. Selain pada FTTP, fiber to the premises juga disebut sebagai broadband over fiber. Okay. This technology transmit data at speed far exceeding current DSL or cable modem speed typically by 10 or even 100 of megabyte per second. Of course, dari segi kelajuan dia, teknologi dia sekarang ni, dia boleh transmit sehingga ke ada sekarang ni uh, sehingga 300 megabyte per second kan. Lagi Ada lagi laju tak? Saya rasa ada lagi laju sekarang ni. Eh? So, kalau nak compare dengan DSL dan kabel modem tadi, memang kena tinggal jauh lah. Banyak tiang kena tinggal. Tadi 8 megabyte je sekarang. Uh, paling rendah pun kalau yang apa nama ni ISP provide sekarang ni 30 megabyte per second tu lah maksimum. Okay. okay. So antara ISP yang ada sekarang ni yang paling banyak digunakan yang paling famous TM Unify lah. Okay so produk dia Unify Fiber Broadband Home Package. Kemudian kita ada Time. Time Fiber Home Broadband. Time ni mungkin dalam kawasan-kawasan bandar lah. Okay dan uh, Maxis. Okey, Maxis Home Fiber. Baik. Okey, uh, ni dia punya ni lah. Eh. Uh, Unify punya ni, yang ni Time, yang ni Maxis. So ni tiga ISP utama yang provide FTTP connection. <coughs> okay two specific type of FTP are FTTH, FTTB. Maksudnya dia dia separate dari segi dia punya ni je lah. Eh. Fiber to the home, provide home user with internet access via fiber optic. Kemudian fiber to the building, refer to small businesses. So yang ni dia provide connection kepada mungkin uh, organisasi kecil, bangunan dan sebagainya. Uh, kalau package langganan pun dia ada package yang untuk home use. Eh. Dia ada juga yang untuk enterprise kan. Ha, tu tu ni lah dia punya ni dia. Okay, how FTTP work? Fiber to the premises replace old copper broadband line. Dia tak pakai uh, rangkaian telefon yang biasa. So dia gunakan apa nama ni cable, dia punya rangkaian sendiri lah. Tapi masih lagi dia menggunakan apa infrastruktur TM sedia ada lah. Ha, kalau kat Malaysia ni yang provide infrastruktur ni TM lah. Eh? infrastructure untuk wild uh, untuk uh, fiber optik uh, fiber internet ni TM lah eh. ya, Sebabnya dia Maxis pun dia pakai TM punya uh, network ha, cuma dia separate bila masuk ke rumah tu dia separate kepada Maxis punya ni okey ha ni so ni dia punya ni lah daripada ISP okey kemudian nah dia ikut laluan dia kemudian nah sambung ke tiang-tiang tepi jalan tu sampailah ke rumah kita Okay. Tapi dia bukan guna talian telefon yang biasa eh. Yang lain. Okay. Ha ada juga yang underground eh. kabel yang melalui bawah tanah. Okay. Ha tapi bila sampai ke kawasan mungkin kawasan perumahan kita ke tu. Ha dia naik balik ke tiang apa nama ni tiang telekom tu. And then tarik ke rumah. Okay. Ha ni unify. So ni antara dia punya bahagian-bahagian uh, lah. So kalau tengok uh, dari luar dia masuk ke sini. Okay. Kemudian uh, ni, bah, yang ni nanti kalau awak melanggan Unify, uh, teknisi dia akan main, dia akan set up semua ni lah. Okay. Sampailah masuk ke dalam rumah, masuk ke kita punya modem dan apa yang apa router dan modem yang juga dibekalkan. Okay. Alright, kalau macam Unify ni dia ada boleh phone juga. Haa, so dia separate untuk phone dan dia separate untuk ha, masuk ke router. Dan dari router dia ada dua. Dia boleh signal, ha, keluarkan ha, wireless signal untuk kita connect. Dan juga boleh sambung kabel juga untuk, uh, apa nama ni, access ke internet. Okay. Ha, dia bagi juga set 2 box ni. Set 2 box ni, ha, contoh kalau sekarang ni, ha, Unify TV apa semua tu kan. Haa, tu lah. Alright. Saya rasa ramai antara awak yang gunakan ni. Ramai kan? Ada? Yang pakai unify di rumah? Ada. Ada? Ha, ramai. So kalau kalau dari segi uh, macam macam dalam keadaan sekarang ni memang kita menggunakan uh, internet dalam kadar yang tinggi setiap hari kan. Ha, kita terpaksa online berjam-jam. So of course bila pakai fiber tiga ni lebih uh, berbaloi lah. Eh. Kalau nak pakai data telefon, broadband telefon ni jenuh juga. Eh. Sebab dia lebih mahal kan. Ha, macam uh, FETP ni biasanya based on langganan dia, dia uh, biasanya kuota dia unlimited lah. Ha, cuma dia limit dari segi speed dia. Kalau unify dengan Maxis internet ni, dia limit paling rendah 30 MB per second maksimum. Tapi unlimited. Ha, so kita boleh pakai lah sebanyak mana pun. So saya rasa berbaloi jugalah kalau dalam. Tapi kena tengok lah kalau kawasan rumah kita tu belum ada lagi uh, akses kepada F, uh, rangkaian Unify ke ataupun ni. Ha, emang tak boleh lagi lah. kena tunggu bila dah ada barulah kita boleh melanggan. Alright. Ha, so dia guna fiber optic cable. Fiber optic cable ni dia memang uh, boleh transmit data dengan sangat laju tinggi. Okay? Ha ni gambar sudah gambar installation. Ha ni dia tanam dekat bawah. Kemudian bila sampai dekat kawasan dia tu baru dia tarik ke atas balik. Okay. Alright, so advantages of FTTP. Incredibly fast download and upload speed. But macam yang saya cakap tadi Uh, kelajuan sekarang ni kalau yang di offer Unify saya rasa dia dah offer sampai 300 megabyte per second. Eh? Time lebih lagi tak saya rasa untuk time. Tapi time ni dia tak tak menyeluruh lah. Tak semua tempat ada. Eh? Unify ni boleh kata sekarang ni agak menyeluruh jugalah. Dalam kawasan kawasan bandar luar pinggir bandar. Uh, with high quality streaming media even over long distances. They are fantastic for video, audio, web surfing and gaming eh ha, memang of course bila pakai fiber punya internet ni dia lajulah eh bergantung pada kawasan dan ni juga tapi still kadang-kadang dia affected juga bila dalam kawasan tu terlalu ramai sangat user eh dan kadang-kadang affected juga apa nama ni a uh, dengan masalah kadang-kadang kawasan kadang -kadang cuaca pun dia effect juga eh ha, ataupun tiba-tiba mana-mana a uh, satu kabel apa rosak ke apa ke of course akan uh, affect lah kita punya connection fiber only loses aa, about 3% of its signal strength over 100 meter while copper can lose up to 64% ni dari segi dia punya data loss lah okey so fiber ni data loss dia dalam waktu transmission memang sangat rendah 3% sahaja eh, dalam 100 meter berbanding copper copper kadang-kadang boleh hilang atau banyak jadi uh, signal dia terlampau rendah lah Bila hilang, bila ada telos ni The network doesn't need to be serviced As often as, sorry The network doesn't need to be Serviced as often as fiber optic Cable is durable and less susceptible To weather damage, ha, dari segi Dia punya uh, Durability dia uh, Dia lebih tahan juga sebenarnya Okay, so tak perlu sangat nak kena Servis kerak dia punya rangkaian dia Okay Most fiber optic cable can be expected to perform reliably for at least 40 years Compared to copper cabling ha, Ini adalah ketahanan dia lah So bila kita pakai ni dia lebih uh, Untuk jangka masa yang panjang tu dia uh, Maintenance maintenance uh, wise pun agak rendah eh? Greater reliability, no interference during bad weather But of course mereka tak affected sangat dengan bad weather ha, Tapi dia apa nama ni affected kalau ada masalah pada kabel dia lah eh? ha, Dia tak sama macam uh, wireless transmission Wireless transmission of course kalau cuaca buruk dia akan affected ha, Macam kita punya talian telefon dan sebagainya Okay problem with the network can be identified remotely at the ISP With some device able to detect where with problem within about 5 feet Okay uh, Sebabkan kecanggihan teknologi dia ni ISP sebenarnya dia boleh detect uh, sebarang faulty oh, 956 dah. Okey, dia boleh detect faulty even tak perlu mai rumah kita pun. Dia boleh check kot jauh je remote eh. Ha. Uh. Most fiber optic connection also come ready to use for telephone and TV, not just uh, macam sekarang ni dia bukan setakat provide uh, internet, dia juga provide untuk gunakan telefon biasa, uh, telefon dia sekali dan dalam masa yang sama sekarang ni macam TM dia provide dia punya TV channel dia, TV box dia. Okay. Okay, disadvantage, difficult and expensive to install. Of course, uh, kita kena bayar kos pemasangan dia, kemudian kos langganan dia dan nak install dia pun bukan sebarang technician yang boleh main install. Dia kena technician yang khusus yang main pasang. Okay. Uh, Pro priority network, ah, ni dari segi ni lah. Maksudnya kita kena melanggan lah, kena bayar. Okay. Alright. So untuk yang mobile broadband dan ni kita akan uh, kita akan sambung dalam kuliah kita hari Jumaat nanti. Okay ada apa-apa soalan sampai sini. So hari ni kita dah tengok uh, tiga wired connection. Okay, yang pertama tadi digital subscriber line. Kemudian kabel internet. Uh, dan yang ketiga ni fiber to the premises. Okay, ada apa, -apa nak tanya? Ada soalan sebelum kita stop? Tak ada, Sir. Tak ada, eh? Okay. Ha. So, kalau tak ada soalan, uh, kita stop sampai sini dulu untuk kuliah hari ini. InsyaAllah so, kita akan sambung habiskan sikit lagi tersebut topik ni hari Jumaat ni. Okay. So, terima kasih banyak. InsyaAllah so, kita jumpa lagi. Jangan lupa isi attendant. Okay, Assalamualaikum. Thank you, Sir. Thank, Thank you, sir. you sir. Thank you sir. Hey, sama. Thank you sir. Sama-sama. Thank you sir. Sama-sama, yeah. Thank you sir. Sama-sama.